Alhamdulillah, saya perkenalkan diri saya sedikit dahulu. Mungkin ramai yang tak mengenali saya kerana saya kalau ikutkan sebelum ni, saya lebih kepada berlakon untuk filem, berlakon untuk wayang. Dan secara amnya, saya rasa watak-watak saya tu beritahan ganas jugalah. Orang tengok tu membenci, ramai orang benci tengok watak-watak saya sebelum ni. Masya Allah. Tapi dalam benci-benci tu, Alhamdulillah, ramai orang yang doakan saya supaya satu hari nanti saya akan berhijrah. Kan tak tahan tengok mata kan, mata tak tahan tengok saya macam tu kan. Diorang pun, ya Allah, budak ni. Diorang pun doakan saya, insya-Allah satu hari nanti akan berubah. Dan memang bila saya sudah cuba untuk perbaiki diri ni, ada yang telefon ke radio bagi tahu, dan sambil menangis mengatakan bahawa Allah dah kabulkan doa dia. Sebab sebelum ni masa depan dia bonda, sebelum ni masa bonda tengok Diana dekat TV, masa tu bonda rasa sedih sangat tengok Diana dalam keadaan macam tu. Dan bonda doakan yang Diana akan berhijrah satu hari nanti, Allah akan bagi hidayah. Dan bila Diana dah cuba nak menutup aurat, cuba nak dekatkan diri dengan agama, dan bonda rasa Allah dah kabulkan doa bonda. So saya rasa macam dalam ramai-ramai orang yang mengutuk saya, yang mencari kesalahan saya, tapi banyak juga doa-doa insan-insan yang baik hati mendoakan yang saya insya-Allah satu hari nanti akan dekatkan diri dengan agama. Dan dengan itu saya rasa sangat bersyukur. Okay, saya ceritakan sikit tentang sebenarnya saya bukanlah kiranya tak pernah bertudung. Sebenarnya masa saya di sekolah dulu, di sekolah saya bertudung. Saya sekolah di Johor, sekolah menengah di Johor. Memang kira maksudnya wajib lah, diwajibkan untuk bertudung. Tak boleh lah tak nak pakai tudung, mesti kena pakai tudung. Dan petangnya di sekolah agama. Dan kemudian ibu dan ayah saya, diorang pula pun ayah saya bukan seorang yang garang, tapi masa saya akil balik tu, saya ingat lagi ayah saya cakap kalau saya keluar depan rumah je pun. Sebab depan rumah saya ada satu taman yang besar, tapi saya masa tu budak-budak kan, suka bawa keluar adik pergi keluar rumah, nak main rollerblade lah apalah kan. So pergi keluar rumah tak pakai tudung, tak tutup aurat. Bila saya balik ke rumah, mak saya beritahu kat ayah saya saya tak pakai tudung. Lepas tu balik rumah, terus kena marah dengan ayah saya marah, mak saya marah sebab saya tak dengar cakap, saya tak berhijab. Dan start daripada hari tu, saya dah takut dah. Saya takut alamak, kalau saya tak pakai tudung ni nanti mesti mak dengan ayah saya marah. So start daripada hari tu saya pakai, tapi pakai saya tu cukup syarat je lah. Pakai tudung tapi baju ketat, seluar ketat, kadang-kadang pakai baju dengan pendek. So asal boleh je, asal depan mata mak dengan ayah tu dah pakai tudung. Lepas tu agak-agak nampak macam baju ketat sikit tu, larilah daripada diorang. Buat baik macam tak nak diorang nampak saya pakai baju macam mana kan. Tapi bila niat dia tu, kita tahu innamal a'malu binniat kan, amalan kita tu berdasarkan niat. Kita tahu apa, bila niat saya tu nak berhijab, nak pakai tudung masa tu kerana mak dan ayah saya suruh. Bila saya dah masuk universiti di USM Penang, saya sambung belajar jauh daripada mak dan ayah saya. So diorang tak nampak saya pakai tudung ke tak pakai tudung ke, dah solat ke belum solat ke, saya keluar pergi mana ke, saya kat rumah, saya kat bilik ke, saya pergi kelepak dengan kawan ke, diorang tak nampak. So bila diorang tak nampak tu lah yang mula-mula saya masuk universiti saya pakai lagi. Tapi dah lama-lama tu saya berkawan lah dengan kawan-kawan yang suka masuk kebudayaan. Saya mulalah nak pergi shopping je. Saya ingat saya nak cari, saya punya kiblat saya masa tu ialah Hollywood. Saya suka pakaian diorang, saya suka lagu diorang, saya suka filem diorang. So makin lama saya rasa pakaian yang bertudung, yang pakai baju yang menutup aurat ni, masa tu saya rasa kolot. Masa tu saya rasa macam ni tak hot lah. Saya fikir macam tu, tak boleh. Lama-lama daripada saya dah pakai tudung, lepas tu saya sekejap pakai, sekejap tak pakai, mak dengan anak tak nampak kan. Dan semakin lama saya semakin berani, saya terus tak pakai. Bila saya terus tak pakai itulah saya ditawarkan untuk berlakon. Impian tu, impian sangsut tu, masa tu saya fikir saya tak pernah berlakon sebelum ni, tapi tiba-tiba saya diberikan tawaran watak utama untuk drama TV 3 yang sangat popular masa tu. So saya fikir masa tu saya insan yang kira rupa-rupanya saya boleh berlakon. Saya fikir macam tu. Sebab ramai orang yang pergi audition, tapi kenapa saya yang dapat? So masa tu saya fikir macam saya kena berlakon ni. Ini ialah satu calling. Maksudnya saya kena pergi berlakon. Dan saya telefon ayah saya. Masa tu saya di universiti lagi. Saya telefon ayah saya. Saya cakap dengan ayah saya, saya nak minta izin dengan dia lah. Maksudnya saya nak berlakon. Tapi ayah saya tahu kalau saya berlakon tu maksudnya saya tak bertudung lah. Mula sekali ayah saya cakap, kau kan tengah belajar lagi. Kalau tengah belajar lagi ni macam mana? Ada lagi 2 semester. Tapi saya cakap tak apa, dekan saya bagi kebenaran untuk cuti. Dan kemudian dia cakap, kalau jadi pelakon ni mesti tak tutup aurat kan? Saya diam. Lepas tu dia tak bagilah. Dia tak bagi saya berlakon. Dia cakap dia takut kontroversi. Tapi masa tu saya fikir saya dah buat keputusan yang paling betul dah ni. Saya fikir ayah saya tak faham kenapa mak dengan ayah orang lain tak kisah pun anak dia tak nak pakai tudung ke, ataupun hantarlah pergi audition. Diorang yang anak-anak dia jadi pelakon. Kenapa mak dengan ayah saya tak jadi, tak bagi bila saya dah ditawarkan untuk berlakon pula ni kan? Saya fikir ayah saya tak faham. Dan kemudian saya tetap degil juga. Sebab masa tu bila jadi seorang pelajar ni, duit tak banyak yang kita dapat. Duit makan je lah. Kadang-kadang duit makan tu bawa pergi shopping. So duit makan tu kadang-kadang dapat makan meji pun dah cukup baik dah tu. Tiba-tiba ditawarkan kalau dapat watak berlakon ni, saya akan dapat gaji yang banyak. So saya cakap dengan ayah saya, tapi abah gaji dia ni adalah berapa ribu. Saya cakap dengan ayah saya kan. Ayah saya marah lah, cakap sekarang ni tengah belajar lagi, jangan risau pasal gaji. Nanti dah habis belajar, dah kerja nanti dapatlah gaji yang banyak. Dia marah lagi. Lepas tu dia cakap dengan saya, last sekali dia cakap dengan saya, kalau saya nak berlakon juga jangan jumpa dia. Itu dia dah give up lah tu. Dia cakap jangan jumpa dia. Tapi dalam hati saya masa tu lah saya fikir memang sekarang tak selalu jumpa pun. Sebab saya tak pening. Ayah saya kat Johor, memang tak selalu jumpa pun. Kalau saya berlakon saya pergi KL, Kuala Lumpur, memang tak jumpa pun lah. So saya macam, saya masa tu jiwa remaja saya fikir yang saya nak, saya minat berlakon, yang saya terlampau terikut-ikut lah. Orang lain nak popular, saya nak popular. Orang lain nak pakai baju cantik macam tu, saya nak pakai baju cantik macam tu. So bila beli tawaran tu, saya dah terbuta lah dengan tawaran tu. Dan saya tak dengar cakap ayah saya, tak dengar cakap mak saya. Saya pergi berlakon, pergi KL. Pergi KL, just cuba bayangkanlah perasaan seorang ayah dan ibu yang membesarkan saya, bagi saya didikan agama. Tapi disebabkan oleh saya yang rasa macam dah boleh buat keputusan sendiri, saya tak fikir jangka masa panjang. Saya lupa yang kalau saya buat kontroversi tu, bukan saya seorang yang kena. Mak ayah saya pun pening kepala juga. Diorang pun pening kepala sebab saya nakal, sebab saya punya pakaian yang tak menutup auratnya, sebab macam-macam gosip yang keluar. Yang malu bukan saya seorang, tapi keluarga saya pun malu juga. So masa tu, itu dunia lah. Itu tentang dunia, pandangan dunia terhadap keluarga saya. Dan saya terlupa lagi satu benda. Setiap apa yang saya lakonkan itu, setiap perjuangan saya nak pergi berlakon dengan tak berhijab ni, dengan solatnya sekejap solat, sekejap tak, semua tu Allah pandang dengan pandangan murka. Allah benci tengok saya buat macam tu. Saya penat, saya menangis, saya tak cukup tidur. Saya nak berlakon, nak jadi yang terbaik dalam bidang lakonan. Tapi perbuatan tu semua sia-sia je. Pekerjaan saya tu tak berkat lah. Sebab saya tak jaga saya punya batas sosial, saya tak jaga saya punya aurat. Apa yang saya perjuangkan masa tu memang lari daripada matlamat kita ni dihidupkan, dicipta oleh Allah di dunia. Saya sangat kira seorang insan yang tak bersyukur lah. Saya dah dihidupkan oleh Allah di dunia ini, tapi saya hidup dalam keadaan yang macam sombong lah. Solat pun tak nak sombong, nak tutup aurat pun tak nak sombong dengan Allah. Tapi disebabkan oleh dalam hati tu ada juga perasaan apa tu, rindu dekat mak ayah kan. Sebab sebelum ni saya apa manjalah anak dan ayah saya. So bila berjauhan, bila ayah saya tak nak jumpa saya tu, saya rasa dalam hati tu, of course, dalam hati tu rasa saya perlu, masih perlukan lagi mak ayah saya. So bila Bila dalam hati tu ada rasa macam tu tengah berlakon pun, saya tahu yang saya tengah buat salah. Mak dan ayah saya marah saya bukan tak bersebab. Diorang suruh saya berhijab sebab diorang nak saya selamat dekat akhirat nanti, tak nak saya masuk neraka Allah. Dan masa tu kalau saya tak berhijab, kalau saya tak tutup aurat, kalau saya buat maksiat, saya cakap dekat ayah saya yang saya sayang kat ayah saya rindu kat dia. Tapi sebenarnya sebagai seorang anak perempuan, dosa saya kena tanggung bersama-sama dengan ayah saya juga. Kalau ayah saya dah jaga ahlak, dia dah jaga solat, dia dah jaga diri sebagai seorang Islam, tapi kalau disebabkan oleh saya lalai, saya terlampau terikut dengan nafsu, nak buat tu, nak buat ni, kalau ayah saya dah tinggalkan dunia ni, ayah saya akan dijilat oleh api neraka jahanam itu disebabkan oleh saya. Jadi adakah layak saya sebagai seorang anak nak cakap yang saya sayang mak saya? So, apa? Disebabkan oleh perasaan tu juga. Dan Alhamdulillah, kiranya dalam hati tu memang ada perasaan nak berhijrah. Cuma saya masih lagi suka nak berlakon, masih rasa lagi banyak watak yang saya nak bawa lagi ni kan. Masa tu, keadaan masa tu ialah saya sedang ditawarkan watak-watak filem yang saya impikan sebelum ni lah. Tapi waktu tu lah Allah selamatkan saya. Allah bagi saya satu perasaan untuk berfikir. Saya berjumpa dengan kawan saya, dan kawan saya cerita dekat saya tentang bagaimana keadaan Rasulullah SAW wafat. Bagaimana Rasulullah sangat sayang dekat kita semua, sampai kewafatan baginda menyebut ummati, ummati, ummati. Risau macam mana kita ni semua akan tinggalkan dunia ni. Dan ketika malaikat Israel mencabut nyawa Nabi Muhammad itu, Rasulullah berpeluh kerana tahan kesakitan. Masa Rasulullah sakit tu, baginda bertanya lagi, kalau aku ni kekasih Allah ni sakit macam ni, macam mana dengan umat-umat aku? Macam mana mereka nak tanggung sakitnya kematian tu? Dan kalau boleh, sangat sayangnya Nabi Muhammad kat kita ni, kalau boleh azab kematian tu letak kat bahu dia, sebab dia tak nak kita sakit langsung. Tapi saya hidup, selama ni saya fikir tunggulah saya dah tua nanti baru saya nak pakai tudung. Macam saya tahu saya mati bila saya dah tua kan, bila saya dah kahwin nantilah baru saya nak pakai tudung. Padahal kematian tu yang paling dekat dengan kita sekali. Kita tak tahu bila, sedangkan Nabi Muhammad pun tak tahu bila. Dan bila saya fikir, sedangkan Rasulullah itu sangat sayang kita macam tu sekali, tak nak kita sakit, saya tak nak jadi bodoh lama sangat lah. Masa tu memang saya fikir saya bodoh sangat. Saya fikir macam, ya Allah, apa yang aku buat selama ni? Barulah saya faham. Sebenarnya saya dah lama faham, tapi walaupun ilmu tu ada, kalau tak amalkan pun tak berguna juga kan. Kita tahu yang kita semuanya akan mati. Dan saya pernahlah beberapa kali didatangkan perasaan, kalaulah tiba-tiba dalam masa satu saat lagi saya mati dan saya dikebumikan, saat itu saya dah tak boleh nak kembali ke dunia balik. Saya tak boleh nak minta tolong dengan mak dan ayah saya, tolong selamatkan saya sebab saya tak sanggup nak diazab ni. Itulah saya akan diazab sampailah menghadap Allah. Dan saya tak boleh nak selamatkan diri saya lagi lah. Dan saya tahu saat tu kalau saya mati, amalan saya tak cukup. Jadi saya ada tanggungjawab terhadap diri saya sendiri juga, sebab saya nak masuk syurga. Walaupun saya tak layak, tapi saya nak masuk syurga. So kalau nak masuk syurga, ahlak tu kena selayaknya lah. Tak bolehlah cakap nak masuk syurga tapi pakaian macam tu, tapi mulut macam ni, tapi hatinya dahsyat sekali, nak benci orang, tak suka orang, nak ni. So banyak benda yang saya nak kena betulkan. So Alhamdulillah masa tu Allah buat saya berfikir yang apa yang saya perjuangkan selama ni sia-sia. So saya bersyukur sebab sekurang-kurangnya sebelum saya tinggalkan dunia ni, saya rasa bersalah. Sebelumnya saya tak rasa bersalah. Rasa bersalah tapi buat tak tahulah. Tapi sekarang ni saya rasa bersalah dan takut kalau buat salah. Kita kena sentiasa cari salah kita apa lagi, sebab setiap saat itu dalam kehidupan kita, kadang-kadang orang yang cuba untuk sentiasa berada di jalan Allah itu pun kadang-kadang dia terkeluar. Adalah sebab syaitan itu akan sentiasa menyesatkan kita kan. So kalau kita fikir balik, muhasabah diri balik, ada je benda yang kita terbuat salah. Kena banyak secara muhasabah diri. Tadi aku tersalah cakap, tadi aku tersalah tengok orang, tadi aku tersalah tak senyum, tadi aku tersalah tengok orang macam ini, dalam hati mengata. So banyak benda yang saya asyik nak kena muhasabah dan juga istighfar kepada Allah. Semoga Allah ampunkan dosa. Sekurang-kurangnya sebenarnya apa yang paling kita perlukan ialah reda Allah lah dalam kehidupan kita ni. Semoga kita akan tinggalkan dunia ini dalam keadaan husnul khatimah. Dan sebenarnya kita nak tinggalkan dunia ini dalam husnul khatimah, bukan kita seorang nak masuk syurga. Kita nak mak kita masuk syurga, kita nak ayah kita pun masuk syurga, kita nak semua orang yang kita sayang, semua orang sekeliling kita yang kita sayang, semua masuk syurga. Sebab kita tak sanggup. Sebab hak saya ada, ya? Nak cakap lebih nangis pula kan. So kita tak sanggup nak tengok dia orang masuk ke neraka Allah. Kita tak nak. Dan saya pun tak sanggup untuk masuk ke neraka Allah. Sebab tu tanggungjawab kita sekarang ni, kalau kita ada ilmu, bukan untuk diri sendiri saja, tapi kita perlu ajak orang lain juga di sekeliling kita yang kita sayang. Kalau kita sayang orang, sayang kerana Allah. Bukan sayang orang dia nak pergi konsert, bagi pergi konsert sebab dia tak nak dia merajuk. Macam kita dah nak sambut tahun baru ni kan, sebab sayang kat anak, sayang kat isteri, tak pakai tudung pun tak apalah, sebab tak nak dia merajuk. Tapi sebenarnya kalau kita sayang Allah, kalau dia melanggar perintah Allah, kita kena tegur. Kita tegur sebab kita sayang lah. Itulah sebenarnya. InsyaAllah saya harapkan anda semua akan doakan saya dan keluarga saya diselamatkan daripada neraka jahanam, InsyaAllah. Wallahu a'lam.